السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا أو كوفي أو مالني لا ما كوبي ما يهدي الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له شر لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد wa ala alihi wa tasliman <tuh> Rabbi syurah li sadri wa sili amri wa uqdatan min lisani yafkahu qawli amma ba'd Syukur kata Allah subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ini Dapat sekali lagi sama-sama kita berkumpul di surau kita Bismillah Surau, ini bukan surau, ini pusat pengajian Betul tak? Bukan surau kan? Ada dan akan kita sambunglah uh, kuliah fik semayang kita. Fiqh usulah di mana kita pada bab yang lalu, bab solat berjemaah. Ahkam solatil jamaah. Uh, uh, dan kita dah habis tentang uh, dia panggil perkara, perkara yang dibenarkan untuk kita tidak menghadiri solat berjemaah dan jumaat ah juga. Al-a'zar allati yubahu laha tarku salatil jama'ati wal jumaah. Ya. Satu kuliah aja gitu. Ha, kerana dia satu bab yang ringkas saja. Ada malam ini kita nak masuk tajuk yang baru, sambunganlah kepada tajuk itu. Masih dalam bab solat berjemaah. tapi bukan bab keuzuran tadi, dia bab-bab yang lainlah ya. Ini ke yang hujung ujung lah biasa dalam buku-buku fiqh yang dibahaskan oleh para ulama' Ah pertama sekali ialah siapa yang layak jadi imam. Ya. Man bil imamah. Tajuk ni, dia hanya satu slot lah. Dia bukan satu bab. Ya. memang ada dalam mana-mana buku fiqh. Tak tertentu kepada mana-mana mazhab. klasik baik, kontemporer baik. Mesti ada satu bab itu. Ya. kenapa? Kenapa? Ha, kerana menjadi persisian para ulama daripada dulu sampai hari ini. Kalau kita lihat buku-buku lama yang klasik lah, dan buku-buku yang moden kontemporer ini, ha, memang ada sikit sebanyak ha, perbezaan pendapat lah ya. Tentang siapakah yang layak atau yang paling bagus, bukan yang layak, yang paling layak ha, dan yang paling baik untuk dijadikan imam solat. Ha. Baik. Secara umumnya tuan-tuan, Orang yang dilantik itulah yang paling abdul sekali. Orang yang dilantik tu. Dia panggil Al-Imam Muratib. Ya. Ha, dan bila suatu masjid lah terutamanya, ada Imam Muratib, Imam yang dilantik, Imam Rutin. Kebiasaannya dilantik oleh Ulil Amri lah. Zaman dulu pun. Ya. Zaman sekarang lebih-lebih lagi lah. Ha, bila ada Imam itu, ha, dia lah yang kena ke depan. Ha, dan orang lain tak boleh ke depan, yang ini menggantikan beliau, melainkan dengan keizinannya. Ya. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zamannya beliaulah atau bagindalah imam yang rotibnya. Imam tetapnya. dan baginda was the only imam. Tak ada imam dua, tak ada imam tiga, tak ada imam empat, tak ada imam lima. Ya. Dan ketika baginda SAW menjadi imam, tak ada orang lain jadi imam selain daripada baginda. Ada tak orang lain jadi imam? Tak ada. Melainkan dalam setengah-setengah keadaan saja itu pun dalam few cases. Dua-tiga kes case yang tak banyak. Di mana Rasulullah tak ada. Ataupun Rasulullah datang lewat. Kerana menguruskan urusan-urusan uh, tertentu. Yeah. Adalah sahabat yang lain jadi imam. Ya. Yeah. Dan begitu juga ketika baginda sakit. Ha, adalah sahabat lain yang jadi imam. Ha, tapi dalam keadaan biasa, baginda tidak bermusafir, baginda tidak sakit, dan baginda tidak keluar untuk musnah usaha tertentu, baginda boleh hadir untuk solat berjemaah, ha, baginda adalah imamnya. Orang lain tak naik jadi imam. Ha, bahkan Rasulullah SAW sebut, ha, dalam hadis yang sahih, yang dia adalah sahih Muslim, uh, daripada Abi Mas'ud Al-Badri. Di mana adalah hadis tu ujung Nabi kata la ya umman narajulu arrajula fi sultanihi illa bi Ya. Seseorang imam itu sorry, seseorang itu dia tak seseorang lelaki itu tidak boleh menjadi imam kepada lelaki yang lain dalam kekuasaannya melainkan dengan keizinannya. Ya. Maksudnya kalau imam tu dah dilantik, tak kira lah ulil amri ke ataupun memang orang situ sepakat nak nanti dia jadi imam di situ maka dia lah yang paling berhak sekali yang paling layak sekali ya yang disebut sebagai al-ahak ya the most eligible hak paling jadi imam sebab dia dilantik imam rotib ya cuma yang dilantik tu mestilah memenuhi kriteria-kriteria untuk jadi imam Ya, dan mesti orang yang paling layak sekali untuk jadi imam ha, itu yang dibahaskan oleh para ulama tu siapa yang paling layak untuk jadi imam Ya, ha, sama ada imam yang dilantik-lantik secara rasmi ni ha, ataupun kita nak semaya berjemaah sesama kita ha, siapa yang paling layak ha, ya? kalau hok-hok hok -ho rotik tu memang dia yang paling layak lah ha, tapi orang nak lantik dia tu kena lantik orang paling layak lah Itu ha, satu hal ha, kemudian kita nak berimam di kalangan kita siapa yang layak nak jadi imam ya? nah, itu yang dimasukkan dengan uh, al-ahaku bi al-imamah yang paling layak untuk jadi imam uh, saya paling layak tapi dah dia imam roti ha, dia paling layak sebenarnya ha, dia, dia dua keadaan yang tidak sama ya, kalau dah dilantik dilantik lah dia paling layak sekali cuma orang nak lantik dia tu kena tengok yang paling layak tu bagaimana nah, tapi kalau dia tak apa layak pun tapi kalau dia sudah dilantik sebenarnya dia tetap abdul ya, sementara kalau dia dilantik oleh ulil, ulil amri ya Ah ha, baik. Ha, siapa yang layak, paling layak untuk jadi imam atau yang paling layak untuk dilantik menjadi imam? Ha, sebenarnya ulama dia ada beza pendapat lah. Ha, dan setahu saya majoriti ulama uh, mengatakan bahawa al-afqah wal bil imamah. Orang yang paling faqih adalah orang yang paling layak untuk menjadi imam. Ha, dalam keadaan dia yuhsin qira'at fatihah ha, dia baca Fatihah dengan baik. Ya. Itu pendapat majoriti para ulama hatta kita lihat lah fatwa-fatwa yang ada negara-negara ha. Islam lah macam Jordan macam Saudi ya. saya yakinlah, Malaysia pun kalau ada fatwa daripada Jakim mesti kita ambil al-afqah wal bil-imam ya. Ha. orang yang paling fakir lah uh, yang paling layak untuk menjadi imam dan keadaan dia boleh juga baca Quran bukan tak erti baca Quran langsung ataupun dia baca bacaan yang tidak baik tak betul dah mana dia orang yang faqih itu di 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 dahulu kan ya hatta itu standard dalam mazhab syafi'i dulu sampai hari ini tuan buka buku nawawi dia kata al afqah al afqah wal ahq bil imama. orang yang faqih lebih berhak untuk uh, menjadi imam ya bahkan kata an nawawi rahimahullah dalam syarah sahih muslim dia kata al al aqra fi zaman afqahum Orang yang paling pandai baca Quran pada zaman Rasulullah SAW adalah orang yang paling fakih di kalangan mereka. Ya. Hmm. Kata dia begitulah walaupun ada argumentasi yang lain. Ya. Ha, cerita dia fakih lah ya. <coughs> Jadi dia orang yang reti fik, reti hukum hakam, terutama hukum hakam semayang dan dia boleh baca Quran dengan baik. Ha, dia didahulukan. Ya. Ha, itu satu pendapat. Ha, pendapat yang kedua ialah Al-Aqraq. Saya bagi pendapat dulu. nanti saya baca hadisnya. Yang kedua ialah Al-Aqraq ma'a ilmihi bima yata'ayyan min fiqh as-salat. Oh yang paling al-aqra' ni paling qori. Apa itu qori? Qori lawan dia ummi ataupun lahin. Qori ni kita terjemah dengan mudah orang yang boleh baca Quran dengan baiklah. Ya. Lawan dia ummi, orang yang tak boleh baca Quran dengan baik. Itu secara umumlah walaupun ada definisi-definisi yang lain. Ha, kalau ikut standar Imam Syafi'i, Al-Qari ialah orang yang boleh baca Fatihah dengan baik. Ya. Kalau lain baca tak baik, sudah boleh dipanggil Al-Qari. Ya. Umi ialah orang yang baca Fatihah tidak baik. Tak tak, tak, tak comel mana lah bacaan dia tu. Ha. Walaupun orang lain comel, tetap dianggap sebagai Umi. Jadi Imam Syafi'i kita lihat dia agak... Uh, macam kita kata Ini sikit lah dalam bab ni dia straight sikit lah Ya. Adapun kalau kita belajar secara keseluruhan, baik ilmu ulum Quran, baik ilmu tajwid, Al-Qari ialah orang yang boleh baca Quran dengan baik. Tak tertentu kepada Al-Fatihah. Quran semualah. Ya. Al-Ummi atau Al-Lahin ialah orang yang tak boleh baca Quran dengan baik. Dia salah baca Quran. Ya. Tak tertentu kepada Al-Fatihah. Mana-mana ayat, mana-mana surah. Ha. Jadi macam Imam Syafi'i dia agak-agak straight. Lah. Ya. Ha, baik. Jadi pendapat kedua ialah Al-Aqra. Orang yang paling baik, paling bagus, paling pandai baca Quran. Dalam keadaan dia tahu fiqh solah, fiqh semayang. Dia tak faqih, tapi fiqh semayang dia tahu. Dia tahu rukun, dia tahu sunat, dia tahulah fiqh-fiqh -fiq semayang tu. Tapi bacaan dia the best. Maka dia didahulukan berbanding Al-Afqah tadi. Kawan ni dia faqih. Baca Quran, hak, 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 hak requirement tu dia tahulah. Tapi tak ada lah dia faqih dalam baca Quran. Hak ni pula dia faqih dalam baca Quran, dia qari. Tapi bab fiq dia tak apa mahir. Yang dia tahu fik semayang itu pun tidaklah dia tahu in detail. Dia sebagian kata hak tu Abdul sebagian kata hak ni Abdul. Ya. ada ha, ada juga yang kata uh, uh, ha, macam uh, Syekh Soleh Munajjid tak silap saya saya, saya tengok Ha, macam Syed Solamah Najib dia kata Sekejap. Ha, ni fatwa kotor dia kata, uh, al aula bil imamah al-aksar hifzon. Uh, ha, Al-arif bima yalzamak rifatuhu minar ahkam al-muta'alika bis salam. Ha, ni lain pula. Ada beza sikit. Dia kata, orang yang paling layak jadi imam ialah orang yang paling banyak hafal Quran. Ha. Ada enam belakang ni. Nanti saya baca. Tapi saya baca pendapat-pendapat tu. -pendapat Pening juga baca buat pendapat. Siapa yang layak jadi imam tuan? Ha. Ha. Takkan baca buku besi-besi. Tak faham abad ni. Orang baca buku-buku ensikalopi buku-buku universal tu, kak besar-besar tu. Ya. Hmm. Dia kata orang yang paling layak jadi imam ialah orang yang paling banyak hafal Quran. Hmm. Bukan sekadar kori. Hmm. Awak <todak> pandai baca Quran, tapi hafal, patihah, lepas tu dua tiga surah aja. Eh, tak abdul dia kata. Hmm. Abdul ialah al-akthar hafzan dari Quran. Ya. Hmm. <todak> Ha, ini fatwa kotor. Ustaz sama Ali duduk kotor lah kan? Boleh sebut nama dia? <laughs> eh? kan dia wahabi ya? <laughs> ha. Yang saya suka juga ialah pendapat ni hak kontemporer lah ya. Uh, Syekh Soleh Munajib. Ya kata ulama tuan-tuan di peringkat global lah yang banyak menjawab persoalan masyarakat daripada dulu lagi Syekh Soleh Munajib ya. ya? kau nak kira popular dia tak adalah popular sangat nak banding dengan Ben Bas Ibn Usaimin ya tak ataupun tokoh-tokoh yang ada sekarang lah ya? tapi kalau di internet lah patuah ada yang mari nombor satu sekali dan kami masa belajar master dulu pun Ha, kalau nak cek fatwa dalam apa-apa isu bila kita taik kat internet fatwa dia naik dulu dia sampai hotline lah lepas tu baru mari hotline hot Jordan, hot Mesir hot kotor tapi dia biasa menaji dia kamar itu dia menjawab persoalan ha, saya download tentang soal jawab agama yang dia buku kan ribu muka surat 20,000 pages dia boleh kata jawab hampir ke semua soalan-soalan ada dalam pasaran ha, dunia Islam hari ni tak tentu tu pada ibadah mu'amalat, mu'nakahat oh, dan setiap jawapan dia tuan-tuan uh, Konkret Konkret Dan dia tidak berpada dengan pendapat para ulama' Dia pergi ke dasarnya uh, Ulama' ni kata A, apa dalih? Apa alasan? Apa hujah ulama' ni? Mazhab ni kata B, apa hujah dan alasan mazhab ni? Uh, dia tak memadai dengan taklid Semata-mata Oh, uh, ulama' ni kata A, ulama' ni kata B. Macam tu saja tak. Dia bahas. In detail lah. Dia mendasar, mendasar jadi kita student masa tu master kan kita nak jawapan-jawapan yang seumpama itu takkan nak tahu pendapat tak belajar pun tahu cek-cek gitu je tapi kita nak tahu in detail dan di kalangan pendapat-pendapat yang ada yang mana uh, lebih strong lebih baik lebih kuat ya ha? ha, dia antara tokoh hari ni pun kami lansat grup saya memang malah ada ada ada, ada grup kan ada seorang lah ustaz yang very famous one juga lah kat Malaysia ni ha, bila orang tanya dia tentang uh, duit haram dulu dia kerja tempat haram ke atau dia berjudi ke kemudian dia buat rumah apa dia nak buat dengan rumah tu dia nak kena roboh ke ataupun dia nak kena jual ke macam mana ya boleh jadi rumah tu dia beli sebiji ha, boleh ada juga dia tambah tambah tapi dia guna duit haram lah duit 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 dia hasil haram jadi apa nak buat dia pun jawab yang mana jawapan dia tu agak simple lah yang mana dia kata harta haram ni ada dua satu yang tak ada tolak ansur lah ya. kalau kita bertobat semata-mata kepada Allah tak cukup duit tu mesti dikembalikan kepada tuan kukuk -kuk mana pun kena gati pergi beri pada tuan kalau dah habis lah kalau ada kena bagi tapi dia kata hak haram hak jenis kita judi, kita rasuah, kita buat kerja haram, ambil upah haram atau seumpamanya. Ya ini cukup dengan taubat. Ya. Jadi kalau ada duit tu kita berpadilah bagi betul mal, serkah atau seumpamanya. Tapi kalau dah habis ataupun kita dah buat rumah apa gitu gini, cukup dengan taubat pasal ni tak ada kena mengena orang. Ah ha, itu very simple malah. Ya. Hmm. Jadi depa tak setuju tu depa post. Dah tahulah bila depa post satu video mesti ada something dalam video. Jadi saya pun ada masuk jawab juga. Saya kata dia apa dia bagi simple. Ha, sebenarnya dia ada berapa pendapat dalam bab ni. Ha, dia tak semudah tu lah. Ya? ya. tak. Walaupun dia duit haram yang diperolehi dengan izin. Dia ada tanpa izin dengan izin. Ha, kalau tanpa izin ni dipanggil duit-duit uh, yang diperolehi secara Uh, tanpa redor lah Ataupun tidak dengan hak dia panggil Tak berlaku akad yang harus uh, Apa nama Bukan tak berlaku akad secara mak Maksudnya uh, Duit yang diperolehi secara uh, Ni lah Macam mencuri, merampas, scam, tipu uh, tu dia tak ada kompromi Dia By hook by crook dia kena balik kepada tuan dia Tak boleh berlepas diri lah Tak boleh buat pembaisah atau seumpamanya uh, Tapi kalau Duit yang dengan izin macam duit riba haram juga tapi kita tak curi ha, kita buat urusan macam judi macam kita kerja di tempat haram duit-duit macam tu ha, pasal harta haram dia ada dua tau satu dengan izin sorry satu tanpa izin mencuri, merampas, merompok uh, scam, tipu lah ini-ini tanpa izin ulama sepakat mesti dikembalikan kepada tuannya kalau dah habis mesti ganti dengan harta yang lain kalau miskin apa-apa ke dana nak ganti pun tak boleh maka yabqa fi zimmatihi dia menjadi tanggungannya yang mana dia akan kena ganti juga pada pada masa datang ha, tapi satu lagi dia panggil haram tanpa izin sorry tapi satu lagi dia panggil haram dengan izin ha, kalau haram dengan izin ni kalau ada kita kena berlepas dirilah boleh bagi baitul mal boleh bagi pada apa nama pakai miskin ataupun fi masalihil muslimin lah pada pada amal termasuk majlis surau sekali kalau ada lah kita kena bagilah ha, tapi kalau dah habis macam mana nak buat? Ya. Ha, memang sebagai ulama kata kalau dah habis, habislah. Janji awak bertaubat. Ya. Sebagai lain kata, dah habis pun kena ganti juga. Pasal dia duit yang haram. Kalau awak tak ada fakir miskin atau seumpamanya ya fi zimmatihi, masih berada dalam tanggungan awak. Di mana esok-esok bila awak ada awak kena ganti juga. Ya. Tapi pendapat yang ketiga, uh, Itulah pendapat Ibnu Taimiyah lah. Ya. Di mana dia kata melihat kepada seseorang tu. Lihat kepada seseorang tu. Nikih dah habis dah habis. Kalau dia mampu menggantikan maka dia wajib menggantikan. Dia kerja. Memang duit tu habis dah tapi dah ada kerja. Ada duit pecing, ada eh, kena ganti lah. Ya. Tapi kalau dia fakir dan dia tak mampu menggantikan baru gugur. Jadi jawapan dia tu beri orang kata simple atau klise lah mana dia bagi hmm. ni taubat ke okey lah ada gitu kena tengok kalau kita mampu ganti wajib ganti kalau kita fakir miskin tak mampu ganti maka tak payah ganti tapi sebaik-baiknya kalau ada esok-esok kita ganti cerita gitulah supaya orang tak bermuda-muda ya ha, nak cerita saya buat mari fatwa Syekh Munajjid lah. Cek kat internet ada lalu. Saya pun masuk fatwa Syekh Di mana saya ambil yang Indonesia. Dia ada banyak bahasa, ada lima enam bahasa, ada bahasa Inggeris, ada bahasa Melayu Indonesia. Melayu kita tak ada. Mana ada bahasa Arab kau ada kan pasal dia orang Arab. Ada tiga empat bahasa lagi. Saya bagi fatwa Syekh Munajjid ah. Ya? kan orang Tera tuan, Oh, jawapan dia mana? Ha, dia pun kata Ahakku nas bil imamah al alim bi ahkami solah wal hafiz bi kitabillah. Ha. Ya. Orang yang paling layak jadi imam ialah orang yang tahu hukum-hukum solat. Dia tak fakir benda lain tak apa. Tapi dia kena tahu ke hakim solat? Dalam keadaan al-hafiz li kitabillah. Dia ni hafal kitab Allah. Hmm. Bukan sekadar qari ya. Qari mesti tapi mesti hafal kitab Allah. Mana orang yang lagi banyak hafal lagi bagus. Ha, bukan semata-mata qari. Jadi ada ada bapa pendapat eh. Ha, pertama orang yang al-afqah mutlaqan. Orang yang orang yang faqih. Ha, yang kedua al-aqra mutlaqan. Sorry, yang pertama ialah orang yang faqih. Dia boleh baca Quran, tapi dia faqih. Yang kedua ialah orang yang uh, kohri. mana Pandai baca Quran. Kuahkan semuanya dia tahu, tapi dia lebih kori. Ha, dua. Yang ketiga, dia tahu kan saya. Uh, yang ketiga ialah, uh, apa tadi yang kau tahu tadi? Saya pun lupa dah. Yang ketiga apa dia saya? Anak Yang kota tadi apa? Ha ni Yang kota tadi ah uh, ha, Yang paling banyak hafal Quran uh, hmm. eh? Dan tahu hukum hakam solat eh? Ha, dan yang keempat ialah Yang Syekh Solat Munajid tadi uh, yang tahu hukum hakam solat tapi yang paling banyak hafal Quran. Dia ada beza ni dengan kota dengan ni. Yang ni dia kata aksar hifzan al-arif bi mazhabatul akam solah. Oh lebih kurang kan. Sama tak dengan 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 munajat tadi. Ana pun jadi pening juga. Syekh Munajat kata Al-alim bi ahkam solah wal hafiz bi kitabillah. Oh lebih kurang jelah. Tiga lah bukan empat. Pertama yang faqih, yang kedua yang qari yang ketiga yang uh, paling banyak hafal Quran bukan sekadar qari dan kadang, -kadang dia faqih tentang semaya ha, ya ada tiga lah sekurang kurang kotor dengan ni lebih kurang aja perkataan lain-lain tapi dia lebih kurang baik ha, pasal apa ada pendapat yang kata faqih number 1 ha, termasuk sanad mazhab syafi'i hatta nawawi pun kata al afqah dan saya belik buku-buku fik klasik yang besar-besar macam Al-Yamani, Al-Juaini, ya, Uh, dan saya yakinlah memang ulama syafi'i uh, mendahulukan al-afqah uh, berbanding al aqra orang yang uh, paling faqih terutama dalam bab semayang berbanding orang yang korid ya yeah. hmm. pasal apa tuan ha, pasal walaupun ada hadis Nabi di mana Nabi kata ya ya'umul qawm akra'uhum li kitabillah yang paling layak untuk menjadi imam pada suatu kaum ialah akra'uhum li kitabillah orang yang paling kori ha? daripada kitab Allah dia pun kata yang paling kori di sini ialah yang paling fakih kerana pada zaman Rasulullah SAW ha, mereka semua kori-kori dan mereka semua fakih-fakih ha, ya ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendahulukan Abu Bakar As-Siddiq Ya. Dan beliau terkenal dengan kefakihannya. Berbanding kekiraatannya. Dia kori juga. Tapi dia lebih fakih Abu Bakar ni. Ya. Apa? Sebab itu didahulukan Al-Afqah. Lebih fakih. Kau nak kira, -kira betul-betul kori, kata An-Nawawi, Ubay bin Ka' lebih kori. Ya tak? Jadi kalau nak ikut hadir Nabi tu, Ubay bin Ka' lebih kori. Ya umma kau akra'uh mali kitabillah patutnya ubailah. Pasal ada hadis lain Nabi, uh, Nabi kata akra'ukum Ubay bin Ka'ab. Orang yang paling korik dengan kamu ialah Ubay bin Ka'ab. Ubay kan dia dia alim baca Quran kan. Hatta pada zaman umat yang jadi imam semain tarawih tu Ubay lah. tapi Nabi suruh bakal jadi imam. Kau nak kira yang betul-betul korik, Ubay. Tapi dulu Kak Abu Bakar. Kenapa? Karena Abu Bakar afqah, lebih faqih. Dia qori juga, tapi dia tidak akroh lah. Akraq Ubay. Uma afqah. Sebab tu dia kata di dahulu Kak afqah. Dan setahu saya itu menjadi para ulama lah ya. Hmm. Baik. Yang kata qori tu pula. Pasal apa dia kata qori? Al-Aqra muqaddam alal al-Afqah. Tadi al-Afqah muqaddam alal al-Aqra. Orang yang paling faqih didahulukan yang berbanding berbanding orang yang paling qari. Kenapa yang kedua kata al-Aqra muqaddam alal al-Afqah? Orang yang paling qari didahulukan ke atas orang yang lebih faqih. Pasal apa? Ha. Pasal hadis tu lepas Nabi kata Ya umul kaum akra'uhum li kitabillah Uh, Fa'ikanu fi al-qiraati sawa' fa'lamu fa hum bi sunnah ya. Bak kita lihat yang kontemporer-kontemporer macam uh, Syekh Ahmad Musa yang syarah buku hidup bidayah mutafaqih tu ya dia mendahulukan qoriq. Pasal dia kata apa? Pasal hadis tu Nabi kata mula-mula uh, orang yang paling qoriq. Kemudian Nabi kata kalau bacaannya sama maka orang yang paling tahu sunnah, tahu sunnah tu yang faqihlah. kan? Ya. Ha, sementara Nabi SAW... alaihi uh, dalam hadis Abu Said dan Sahih Muslim uh, Nabi kata idza hadaratis solah uh, fal ya'zin lakum ahadukum wal ya'um wa ahq bil imama akraukum ha, ya bila masuk waktu sembahyang uh, hendaklah salah seorang daripada kamu azan dan hendaklah yang paling layak menjadi imam di kalangan kamu ialah akraukum yang paling qoriq di kalangan kamu ha, jadi dikatakan mesti dahulukan yang korik berbanding yang fakir ya kita nak tentukan payah juga ini lebih kepada teori je ya, sebenarnya ya tak hmm. dua kan ha, yang kata yang paling banyak hafal Quran ha, memang juga ada beberapa hadis Nabi yang Nabi mendahulukan orang yang paling banyak hafal Quran antaranya hadis yang ada dalam sahabat Bukhari daripada Amru bin Salamah ya hmm. itu yang kata Syekh Soleh Munajid tu dalam Fatwa kotor mesti orang paling banyak hafal Quran tu dia korik dia pun fakih ya tapi tak perlulah dia betul-betul fakih fakih buat semayang cukup ah dia tahu rukun tahu sunat cukup ah dan sedikit permasalahan dalam solat ha. tak anggi tuan guru pun tak apa janji dia tahu fik semayang kemudian dia pun qari dia boleh baca Quran tapi tak adalah baca Quran tip top mana lepahlah requirement tu tapi dia kata dia mesti paling banyak baca Quran. Pasal apa? Ha, pasal zaman sahabat Nabi, ada seorang budak ni nama Amru bin Salamah. Ni very very famous one dalam Sahih Bukhari. Ya. Yeah. Hmm. Ha, di mana dia jadi imam kepada kaumnya. Ha, dan Nabi kata, ha, Nabi kata, uh, ahakukum bil imamati aksarukum Qurana. Ha. Orang yang paling layak di kalangan kamu untuk menjadi imam ialah orang yang paling banyak bacaan Qurannya. Ha. Fanazaru, mereka pucat tengok. Faiza ana aksar minhum Quranan dan akulah orang orang yang paling banyak menjadi menghafal Quran. Maka didahulukan Amr bin Salamah uh, di mana kata para ulama umur dia masa itu dalam 6 uh, atau 7 tahun saja. Sebab tu Al Imam nawawi rahimahullah dalam Al Majmu' dia kata imamatus sabi tasih. imam budak-budak ni sah. janji dia kena memayih lah. uh, memang syarat sah ibadah ni Islam balik berak Islam berakar memayis betul tak ha, kalau tak memayis semayang dia tidak sah dia boleh semayang tapi semayang dia itu tidak dikira ya insyaAllah jadi paling banyak apa Quran dan selihat ada lagi lah beberapa uh, hadis yang lain ha, cerita dia ada sebut juga lah tentang banyaknya baca Quran ha, ya. sebab tu saya lebih suka kepada pendapat itu uh, dia baca Quran okey dia pun tahu tentang fiqh semayang. Tapi dia paling banyak hafal Quran. Sebenarnya dia lah yang paling layak menjadi imam. Ya. Walau bagaimanapun, pendapat yang kata Al-Afqah Muqaddam al akraq betul juga. Yang paling fakih didahulukan ke atas yang lebih kori. Yang kata Al-Aqra Muqaddam Al-Afqah yang paling kori didahulukan ke atas yang fakih betul juga. Ya. Cuma saya pendapat peribadi kotor dengan Salah munajik saya lihat lebih ni lah ya. Karena dia menggabungkan kesemuanya Menggabungkan uh, Kesemuanya ha, Dan sebenarnya tuan-tuan benda-benda furuk ni dalam bak Imam ni sebenarnya banyak Saya lihat dalam buku-buku Fiqh Mazat Syafi'i Ada 15 uh, Keadaan imam atau sifat imam sekurang-kurangnya ada imam fasik, ada imam kafir, ada imam sobi, imam budak-budak, ada imam majnun. Orang gila kalau jadi imam, saya kata tak ada imamatul khonsa, imam orang pondan. Ada imamatul mar'ah. Ha, perempuan jadi imam. Betul tak? kerana ada sahabiah, dia jadi imam pada ahli keluarga dia. itu orang mak bahas kan? Ya. tapi tak bermakna lah orang perempuan boleh jadi imam kat majlis surau. Macam Aminah Wadud tu. Aminah Wadud waduk pesarah. Ya eh tau. Main. Betul tak? Tahun 80-an lah. Tapi tak sempat dengan saya lah. Saya masuk tahun 96. Dia sebelum tu lagi. Aminah Wadud, tokoh liberal di US ya. Ha? Elon eh, ni tak punya mana buat liberal eh? betul tak oh, tak habis-habis dia wahabi as wajah wahabi as wajah liberal tinggal lah tu <laughs> <laughs> ya yeah, tak hmm. dulu naik sikit buat batiniah pasal ada orang duk ha? kritik batiniah lah ni tak ada batiniah pun pakai senyap Ya, eh, ini liberal bahaya kan tuan eh? liberal Libra pun pada asal dia niat bagus. Eh? Tapi cara tak kena, tak agak ke harap. Okey. Alah kat internet banyak risalah yang dikeluarkan tentang liberal ni. Jakin pun ada keluarkan. Ha. Eh? tahun 90-an lagi. Dah sorry, awal tahun 2000. Bahaya anak-anak kita suka kat habis abilah. Okey, mana tadi? Kat mana tadi? Sebelum sebut liberal tu apa? Ha? Sebelum liberal, sebelum liberal apa? Sebelum liberal, apa tadi? Ah. Ha? Lupa pula. <laughs> Sebelah anak sebut libra, anak bincang, kita bincang pasal apa? Anak sebut sebut sentuh apa? Pasal apa kita sebut tu? Apa apa kena mengenai dengan Ini tak ada kena mana ni fake dengan libra ni. Libra belajar dalam akidah lah. Ha, falsafah. Ha? Ha? Baca imam. Ah, imamatu almar'ah, imam wanita. Ha, so kata so nak bahas kan. Ya, yeah ada imam mubtadi, ha, uh, imam ahli bid'ah ah. ha. Uh, syekh tanya hari tu kan ha, uh, nak jawab simple je patut nak baca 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 kan sebab uh, kita tak fokus mana bab tu kan aku uh, punya dalam fik memang ada bab imam mubtadi uh, berimamkan uh, orang-orang bid'ah ah. macam mana soh ke tidak soh ha, <laughs> uh, ya yeah. hmm. kalau tak tahu tak apa ni kalau tahu uh, belakang syiah ke ha, uh, soh ke tak soh ha, uh, belakang wahabi ke So, so, Sebab ada orang kata semayang belakang wahabi tak sah. Orang mandai je. Anak bukan Ha? Ya. Cuma ada orang kata begitu kan. Ha, Mudah-mudah begitu. Nanti kalau orang pergi Saudi kan, tak nak semayang berjemaah. Duduk semayang dalam hotel aja. Ya, kan. Patut perlu diskak orang yang cakap begitu tu. Berbahaya. Ha? Ya. Hmm. Tapi kita tengok dia bebas aja. Okey, uh, Ha nah, jadi uh, imamah tu uh, al mubtadi'ah. Eh? Ada imamah tu uh, imam orang yang berbeza mazhab dengan kita. Ha. Ya. Eh? Ada juga. Ha. Eh? Ah, mazhab Syafi'i tuan, tuan ada ulama kata tidak sah. Oh tak sah main belakang Hambali, belakang Maliki tak sah. Ya. Eh? Ada nama dia Abu Ishaal al Isfiroyah ini saya tak tahulah dia sebutlah buku dia yang mana tapi ulama' terdahulu, tapi ada di pendapat dia buku-buku mazhab Syafi'i dia kata tak soh ha, pasal dia buat benda yang bagi kita batal ialah kalau kita semayang belakang Hanafi, Hanbali, Maliki mereka kombo-kombo sentuh isteri mereka sentuh isteri tak batal walaupun ada eh, orang kata apa, sentuh-sentuh yang berbagai sentuh tanpa nafsu, tanpa syawak dah sumpah, ala kuliah sesetuh, kita kata tak batal kan Ha, eh, batal kan? Jadi dia pun kata tak batal. Ha, tak boleh lah tu. Ha. Hmm. Ada yang kata soh. Ha, tapi, uh, selagi mana kita tak, tak lihat lah. Ha, dia buat benda yang bagi kita batal. Oh, sebelum semuanya kita tengok dia setu bini dia. Oh, tak boleh ikut dia. Apa dia? Dia jadi imam kita tak boleh ikut. Kalau kita tengok atau kita tahu. Ha. Tapi ada pendapat yang ketiga dia kata soh saja. Ha. Karena ini perbezaan dalam furuk. Dia tak menjejahkan uh, amat ibadah seseorang. Jauh sekali dia tak menjejahkan keimanan. Sebab benda furuk. Ya tak? Ya. Ha. So. Baik. Nah, cerita dia banyak sifat imam ni kalau nak kira. Eh. Nah, ada imam itu uh, apa dia panggil? Berimam ke anak zina. Imam itu ibni zina. Ha. berimam ke anak zina. Ha. di mana Uh, sebahagian besar juga ulama kata makruh makruh uh. uh, segelintir lah kata tidak makruh uh. uh, kerana dia bukan masalah ataupun dosa bukan kata dia uh, dia seumpama manusia-manusia yang lain ada uh. uh, banyak babak, babak imam ni uh. Uh, cerita dia uh, kita semua sebut itulah uh. Uh, yang layak imam ni itulah uh, dia fakih bab semayang dia qari boleh baca Quran uh, tapi dia aksar hafizan di Quran paling banyak hafal Quran ya uh. Ha, jadi kalau kita sebelum ni lah kan. Ha, Semangat terawih panggil budak-budak tafiz. itu kira terbaik tu. Ya? Hmm. kalau ikut mazhab syafi'i tak abdul lah. Pasal budak-budak tu tak kerti benda tu. Bukan tak kerti benda. Maksudnya tak ada lah dia tahu fiqh dengan baik. Betul tak? Budak-budak kan. tapi dia banyak hafal Quran. Jadi saya tak langsung kita dah ambil pendapat yang kata banyak hafal Quran. Asal dia tahu semayang. Ya tak? Asal dia boleh baca Quran. Ha, tapi dia banyak hafal ha, itu yang kita pilih masa terawih tu kita dah ambil masa lain tu kalau ikutkan amal kita tu ha, ya tak masa terawih aja nak orang yang paling banyak hafal Quran betul tak ha, ya ha, cuma satu yang tuan-tuan kena tahu. Uh, saya sebut tadi, Qorik, orang yang pandai baca Quran akrok orang yang betul-betul pandai baca Quran ataupun yang paling pandai baca Quran cerita dia apa maksud pandai baca Quran ni hmm. korik-korik ni tuan-tuan kalau ikut standard Imam Syafi'i orang yang boleh baca Quran dengan baik eh, sorry baca Al-Fatihah dengan baik hmm. kalau lain tak baik tak apa janji fatihah dia tiktok ha, dia korik ya, boleh ya. dia straight sikit ya. lawan dia tuan-tuan umi atau lahin umi atau lahin ni orang tak pandai baca Umi ni maksud dia tak pandai Baca. Ha? Nabi kita kan Umi. Umi ni maksud tak nak baca lah. Allahumma salli ala muhammadin nabiil ummi. Ha. Nabi yang Umi. Umi ni mana tak pandai baca. Butuh huruf lah. Ha? Satu lagi lahin. Lahin ni makna salah. Dia lebih kurang tu. Tak pandai baca. Atau tak berapa pandai baca dengan salah. Ha? Biasa orang tak pandai baca. Dia akan salah. Ha? Biasa orang salah sebab dia tak pandai baca lah. Betul tak? Batu ha? Sebab tu Umi dan lahin adalah Lawan kepada Qorik ha, Di mana kita memang kena Qorik kan tuan Untuk memastikan bacaan kita soh lah. Bila bacaan kita soh Semain kita soh lah ha, Tapi kalau kita bacaan kita berproblem ha, so Soal dia Nak jadi Qorik ni macam mana Ikut standard Imam Syafi'i yang kata Patah sahaja ke Atau ikut majoriti ulama yang kata Semua baca Quran ha, Dia kena ada lima tuan ha, Kalau lima ni kita Akur boleh penuhi maka kita kori lah. dari sudut bacaan pertama ialah Al-Harakat bari bari atas baca atas bari bawah baca bawah ha, bari harapan baca harapan dia panggil Al-Harakat yang kedua As-Sakanat kalau mati jangan dihidupkan pula ya? hmm. betul tak? kerana dia baca mati tapi bunyi macam hidup eh? betul tak? Ha? ada gitu kalau mati mati betul hmm. itu bagi asal yang ketiga asyadat ha, sabdu sabdu ya yeah. sabdu betul-betul tuan jangan bobo -bo sabdu nak kata sabdu tak sabdu ya yeah, tak malu-malu ha, nak sebut sabdu tak boleh sabdu betul-betul Alhamdulillah Rabbil Alamin ha, jelaskan sabdu dia panggil syadat yang keempat almadad mak-mak ha, tu ya yeah, tak hmm Sekurang-kurangnya mak dua harakat. Mak apa pun, kalau awak baca dua harakat, okey. Surah Al-Ladhi, Al-A'am, Ta'alihim, Al-Mardu, alihim Balad-Dallin. Oh, tak soh dia, Al-Fatihah tu. Soh. Ya. Hmm. Pasal mak apa-apa pun, sekurang-kurangnya dua harakat. Ya. Hmm. Jadi, mesti dibaca panjang lah. Tak boleh pendek. Balad-Dallin. Halalik. tak. Haa pak kan man. Yang kelima al-waqafat, waqaf. Wakof. kena jagalah. Ya. Memang kalau kita berhenti di setiap hujung ayat dia panggil waqaf tam, itu terbaik. Ha, tapi kalau ayat yang panjang boleh jadi kita berhenti di satu tempat, kita nak mula balik, kita kena tahulah itu dia panggil waqafat. Waqaf ni kita kena mahir juga tuan-tuan eh. Sebab tu sebagai mushaf yang baru, ya. Dia warnakan di mana kalau kita stop dia ajar, kita ambil hok hok warna hok sebelum gitulah cerita oh, masa baru tu wakaf pun ustaz dia ada kan saya tengok masa yang kat surau tu kan ha. kalau kita berhenti kita boleh mula situ ada setengah warna tu kalau kita berhenti kita kena ambil warna yang sebelum ha. dia begitu ya ha. hmm. Bapa Syah lima kan? Ha, dan akhir sekali yang keenam dia panggil al-kharajat ataupun al-makharij. ha, mahrah ha? Baris tuan-tuan betul Mati tuan-tuan betul-betul mati kan Sabdu tuan-tuan jaga Mat tuan-tuan jaga uh, Apa nama uh, Wakaf pun tuan-tuan tak ikut dan Kemudian makhras tuan-tuan Betul Okey Ya. Yeah. Tapi kalau lima-lima ni uh, Kita tak penuhi Dia boleh bawa kepada Bacaan kita tidak sah Dalam setengah-setengah keadaan Umi dengan lahan ni ada yang tidaklah orang kata salah satu tapi tidak digalakkan macam baris kan baris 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 ha, ya tak semestinya tuan-tuan baca salah bagi uh, dia panggil haram teruk tak ada Ada yang tak boleh tuan-tuan kesilapan-kesilapan uh, kok tadi lah uh, baris, mati, sabdu, mat yang boleh merubah maksud atau makna tu tak boleh no kompromi. Ha? Ha. Tapi kalau dia tidak merubah maksud, sebaik-baiknya tak bolehlah. Ha. Tapi dia tak dia tak berubah maksud kan. Maka dia tak menjejakan semayang. Tonton baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah baca bagi atas. Sohara Fatihah. Eh? Sohara? Fatihah soh. Pasal ada kira baca Alhamdulillah ada kerak baca Alhamdi ha, ya? ya, memang sebaik-baiknya kita kot Musa lah Alhamdu ya tak hmm. jadi ada ada kesilapan tu dia tak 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 uh, tidak orang kata satu patut haram kerana ada kira kira tentu wajalna min baini aidihim uh, ha? saddau dia baca sudau uh, sa patutnya baca su ada kira baca su uh. tapi Siratul ladzina na'amtu alaihim. Ha tu tak ada kompromi. Jadi baris ni pun ada kalanya uh, memang betul-betul tak boleh. Ada kalanya ia yeah, uh, dibolehkan sebenarnya. Kerana kerak-kerak tertentu. Cuma sebab kita tak belajar. Kalau kita belajar kita boleh baca aja. Kan? Yeah? Malik ma yaumiddin, mari imam, Malik yaumiddin baca baca pendek. Biasa kita dengar baca panjang. Boleh aja pasal ada kerak baca pendek. Al-Imam Qurtubi rahimahullah dia tarjih baca pendek. Malik yaumiddin, Hmm. Saya personally pun saya suka baca pendek Ustaz. Ya, tak Tapi kalau jadi imam saya baca panjang. Pas lah. hmm. Pasal apa siratal ladzina an'am ta alaihim tak baca tu. Pasal kalau kita baca tu banyak kita Tuhan lah Patut siratal ladzina an'am alaihim jalan yang engkau bagi nikmat kepada mereka. Bila baca tu jadi aku. Siratal ladzina an'am alaihim Jalan yang orang-orang aku bagi nikmat kata mereka, oh awak boleh bagi nikmat dia. Ha, berubah maksud kan? Alhamdulillah, kalau kita baca Alhamda, Alhamdi, dia tak berubah maksud. Hmm. Ha. Dan saya lihat antara ulama yang bagus lah, hurai ni, menurut Tamiah lah. Requirement tentang bacaan, macam mana? Ha. Bacaan Quran ni tuan-tuan, berlebihan pun tak boleh juga. Sebab tu saya tak nafilah sebagai ulama ni, dia tak suka Uh, melagulagukan, melagu-lagukan eh? kerana eh? dia memasukkan melagu-lagukan ni uh, at-tarani bil Quran dalam konteks lahan uh, cuma dia bukan lahan yang haram kerana melagu-lagukan ni dia tidak merubah uh, maksud Al-Quran kerana dia tak adalah melaku, silapan dia suruh bacanya itu uh, tapi dia di luar daripada konteks uh, Quran di mana Quran ni bukan untuk dilagu -lagukan. Ada hadis pasal lagu kan? Tapi ada lah cara dia jawab tu. Ya. Hmm. Ha, cerita dia gitulah. Ha. Jadi tak berlagu pun tak apa. Ha, bila kita kata antara yang paling layak jadi imam ialah orang yang paling korik. Paling korik ni bukan makna pandai paling pandai baca berlagu. Ha. Kita kadang semayang belakang imam. Oh imam tu baca macam nak masuk tanah telawah ustaz. Kita pun nak pening. -pening. Ha. Betul. Lepas tu dengan suara yang kuat dalam kita pun Turik telinga jadi turik-turik ah. Turik. Eh, terer baca Quran nak bagi macam taranung pun nak masuk Tanitilawah, tilawah. Allah. Tak dia Ingat bagus tu baca Quran macam tu masa semayang tu. Hm. Eh, tak perlulah baca biasa je. Boleh lah baca bagi uh, orang kata ada uh, apa nama naik turun tu. Mana baca bagi sedap. Tapi akrab bukan mana sedap ya umul kaum aqra'uhum bi yang layak menjadi imam ke atas satu kaum yang paling korik baca Quran paling korik bukan paling sedap paling berlagu tak paling korik paling betul enam benda yang saya sebut tadi lah ha? dalam bak harakat sakanat syadat madat uh, wakafat dan kharajat makharis dia paling teror sekali bab ni dia lah paling korik bukan paling sedap baca Quran ha? hmm. Okey, cerita lagi itulah ya. Eh? Ha, jadi kalau macam surau ni hak paling layak jadi imam mudi ya. Eh? <laughs> ha, ah pasal dia mudi, mudi kan. Ha, dah kira tak ada orang dilantik, kira kata mudi ketua. Ah <laughs> ha, tak boleh jadi tak boleh kita tak boleh naik melainkan dengan izin dia pasal dia ketua sini. Ah ha, imam dia macam ketualah. Ah. Ha, tu dia kalau dia tak dia tak suruh anak naik, anak tak naik. Ha, kemudian kedua ke imam dan makmum. Ha. Ha, kemudian imam dan makmum ni tuan-tuan tahu lah ya. Imam dan makmum ni uh, kalau berdua makmum di belakang sedikit daripada imam. Itu majoriti para ulama. Of course standard mazhab ni ya. Hmm. Walau bagaimanapun segelintir ulama kata boleh ber... Ha? Dia panggil apa apa? Boleh boleh duduk samalah. Ha. Dia panggil al-musawat. Ya. Dan al Ibnu Hajar dalam Fatubari, Bari bila hurai hadis Nabi semayang dengan Ibnu Abbas. Kemulail, Nabi jadi imam, Ibnu Abbas semayang belakang. Di manalah hadis itu kata alimah Ibnu Hajar wa zahiruhu al-musawat. Pada zahirnya hadis ini Nabi dan uh, Ibnu Abbas duduk sama saja. Ha. Pasal apa? Ha, pasal Ibn Abbas, bila dia mari semangat Nabi, apa Nabi buat? Ha, Fa'akhaza bi uh, bi uzunihi hatta ja'alahu ayyamini. Ya. Ha. Ha. Nabi pegang telinga dia, kemudian Nabi letakkan dia sebelah kanannya. Ya. Ha. Ha. Jadi, letak belah kanan. Macam, tak ada sebut belakang kan? Ha. jadi macam, samalah. Hmm. Sama juga bila Jabir datang sembahyang dengan Nabi juga dalam Bukhari atau Muslim. Ha, sama juga fa aqama fa fa akhadha bi ra'sihi hatta aqama hu ayyamin. dia pegang kepala Nabi pegang kepala dia tolak gigit belah kanan. Ya. Ha, jadi disebut ayyaminihi ayyaminihi belah kanan dia belah kanan dia. Ha, mana zahiruhu al musawat. Mana zahirnya macam dia samalah. Ya. Ha, jadi boleh saja sebenarnya kedua-dua boleh Tak ada masalah sama sekali. Ha, cuma pastikan lai taqaddamu alal imam. Jangan bagi lebih pada imam lah. Ha, jadi kalau duduk sama, kita tak lebih pada imam okey lah. Ha, pastikan jangan lebih pada imam saja. Ha, kerana kalau lebih pada imam, uh, memang sepakat para ulama tidak boleh lah. Ha. Ha, baik, imam ratik ya. Yeah. <tututut> tak apa. Tak ada masalah. Ha. Ha, jadi bila kita kiam tu, kita tak mendahului imam. Tak depan imam lah. Ha, ya. Ha. Ha, boleh saja. Dua-dua model tu boleh tak ada masalah. Okey, imam Ratih lebih afdal saya dah uraikan tadi. Solat bersendirian di belakang sof. Ha, ini sebenarnya ada khilaf juga. Ha, di mana tuan-tuan? Bila tuan-tuan datang nak semayang, sof penuh. No. Belakang seorang pun tak ada. Ya. Ha. Tuan-tuan pun angkat tabis seorang. Allah Akbar. Ha. Majoriti kata soh. Boleh saja. Ha, kerana apa? Kerana Abi Bakarah bila dia datang semayang dalam sahih Muslim atau Bukhari, uh, Nabi tengah rokok. Intah ila saf wa nabi rokok. Faraka'a suma masyak ila saf. Ha. Dia siapa-siapa Nabi dah rokok. Dia pun rokok. Nuh sana kemudian dia pun berjalan lakar rokok sampai dia masuk dalam sob ya. harus tuan-tuan tuan-tuan mari imam kita rokok dah tuan-tuan angkat takbir rokok situ lepas tu tuan jalan eh ambil rokok boleh buat sekali hmm. tak eh boleh Bukalah buku fake tengok ya. Ada segala ulama' kata sunnah. Oh dia kata bila kita datang satu-satu masjid, imam sudah rokok, sunnah kita rokok di pintu masjid. Kemudian kita bergeraklah ke dalam soft. sedikit demi sedikit. Awak tak pernah baca buku-buku ataupun tak baca buku macam belah, awak tak tahu. Cuba baca tengok. Ha ada ulama kata harus, ada ulama kata sunnah ya. Karena ia dilakukan oleh Nabi eh, oleh sahabat Nabi ini dan Nabi tidak mengingkarinya. Ya. Cuma ujung-ujung tu Nabi kata zadakallahu harsan wala ta'un. Ha, Mudah-mudahan Allah Taala ya, eh, memberikan kesungguhan kepadamu. Ha, dan jangan kamu ulang. Ha, dia poin dia tu wala ta'un ha, dan jangan kamu ulang. Ha, itu isu dia situ tu. Yang mana ulama kata makruh, mazhab Syafi'i makruh. Ha, Tetap kat tabi situ jale mari masuk sah makruhlah. Ha. Pasal Nabi kata la ta'un. Jangan kamu buat lagi. Jangan kamu ulang merujuk ada perbuatan itulah Ketika. tapi sebab kata harus saja ya tidak ada masalah sama sekali ya hmm. saya nak buat juga benar tapi tak jadi-jadi <gayat> ya okey sekarang ni para ulama tuan-tuan dia kata tidak sah dia straight sikit macam alimat al ibnu taimiyah dia kata tidak sah ya ha, pasal apa tidak sah kerana ada hadis-hadis -hadi yang sahih of course juga sahih eh. Sunan so, Abi Daud eh, tapi Bukhari Muslim tak ada setahu saya. Uh, daripada Wabisah. Uh, daripada Khalid bin Shayban dan mungkin ada beberapa yang lain. Hadis ni very famous one. Ya. Eh? Uh, di mana Nabi lihat orang semayang bersendirian dalam saf. Nabi suruh dia ulang semula solat. Hmm, ya. You know? Itu timbu sebagai ulama kata kalau kita semayang seorang jangan seorang tarik orang daripada depan. Cuik dia ke. Uh, mana jangan semayang seorang kena tarik orang depan turun ke belakang ada yang bagi pendapat macam tu ya? yang mana agak sukar lah untuk diamalkan ha, sementara dia boleh mengganggu orang lain dan uh, dia telah mengosong sasa hadapan ha, macam Ibn Usaimin uh, dalam buku dia apa Syarah Mumtik dia memang tak suka pendapat itu kerana dia kata ha, uh, menyerahi dengan uh, prinsip solat tu sendiri ya? ada nak cik, -cik orang depan pula dan nabi berkata pada sebahagian sahabatnya istakbil salatak la salata limay yusalli khalfas. Kamu kena jaga betul-betul semayang kamu. Tidak ada solat bagi orang yang solat di belakang sah bersendirian. Hmm. Saya ni tuan-tuan uh, memanglah kita lebih cenderung kepada pendapat majoriti yang kata tidak ada masalah sama sekali. Ya. Yeah. Tapi kadang-kadang bila kita nak sembang seorang tu kita tengok go kanan kiri tengoklah ya, tak ada orang datang ke. Kalau ada saya tengok orang datang berjalan, saya akan tunggu dia sampai dia sama-sama baru kita akan tak kat tepi sekali. sebab risau juga sebab sebelum ulama' kata tak sah. Dah ada hadis memang Nabi kata tidak sah. cuma dengan sebab ada hadis Abu Bakrah itu saja. Di mana pendapat pertengah ialah e kalau tidak ada orang maka itu harus. Ya. Harus. Tapi kalau ada orang baru tidak boleh. Apa? Baru tak boleh Macam a uh, ni. Jadi tak tahulah kan. Boleh aja sebenarnya. Ah. Uh, kerana ada benda ni khilalah. Ini ada bab ni dia agak ni sikit. Uh, dia kata tak sah. Awak kena tunggu orang datang. Kalau tak ada orang juga, tunggu-tunggu tak ada orang juga, tunggu tak ada orang juga sehingga dah hujung solat. Uh, baru dia kata boleh takbir di atas dasar keuzuran dalam majmuk fatwa dia kata ya yeah. which is <laughs> saya rasa kita tak amal kot tak uh, uh pendapat majlis itu tu lebih memudahkan lah ya. maka ambillah yang mudah itu tak ada masalah sama sekali <coughs> lagi like, satu hadir Abi Bakarah tu kuat uh, kalau semayang di belakang tidak sah so, uh, nescaya Nabi akan suruh uh, apa nama ba Abi Bakarah mengulangi solatnya tapi Nabi tak suruh ulang cuma Nabi kata jangan buat lagi ya. Yeah. Macam Nabi tak suka lah benda tu Elak. ha, baik Kemudian sejam masjid kewajipan merapat dan membentuk saf Ni tuan-tuan tahu belakang lah Haa uh, Di mana uh, kita Digalakkan lah merapatkan saf uh, Dan membetulkannya dan sebagai ulama' dia agak rigid. macam Imam Bukhari dia kata membetulkan -me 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 dan merapatkan kasar ini wajib di mana kalau kita tak buat ia tidak, tidaklah menjejahkan anda sudut soh atau tidak semayang kerana dia bukan syarat soh semayang tapi berdosa kerana tidak uh, buat apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW sawu sufufakum fa'inna taswiatas sufuf mi'kaum mati salah aqimu sufufakum ya fa inna iqamati sufuh min min tamami solah ataupun ada lagi beberapa hadis lain tadi saya bukhari muslim pada Anas bin Malik pada Abi Hurairah di mana banyak perintah nabi supaya jaga solah ha, pertama mesti betul lah yang kedua mesti uh, rapat ya hmm. rapat ni tuan-tuan sebaik-baiknya temu kaki ha. ya, hmm. ya. Dia panggil tumik ke tumik. Uh, kalau hadis tu, uh, hadis Ibn Masyum tu buku lali ke buku lali lah. Uh, mana bukan rapat buku lali. Agak sukar nak rapat buku lali ni. Uh, mana kaki tu bersentuhan lah. Ya. Yeah. Uh, kalau tak setuh pun mana kena rapat. Uh, tapi kalau ikut uh, hadis tu dia kata, wakana ahaduna yursik. Uh, ya. Yeah. Uh, kadamihi bi kadami akhi uh, dia merapatkan uh, tumitnya kepada tumit kawan dia. Wa man kabihi bi kabi akhihi. Bahunya dengan bahu kawannya. Mana kena rapat betul lah. itu yang the best lah terbaik. yang mana kita jarang nak rapat macam tu. Kalau kalau orang Pakistan, orang Afghanistan, oh dia semaya rapat betul. Ya, tak percaya pergilah semaya kat Subang tu. Subang tu, lepas Subang Bestari tu ada satu surau kecil kat tepi tu. itu tuan-tuan kalau waktu maghrib penuh surau. Tapi bukan penuh orang Melayu. Orang Melayu setengah sah je penuh orang bangla bawa balik kilang lah. Ha. Saya pasal selalu juga semaya situ. Saya nak pergi kuliah di Sumatera Tambahan tu. Kalau lewat, kalau saya lalu dah komak kan. Confirm-confirm kalau situ komak, saya tak ada suruh sana. Jadi saya akan semaya situ. Banyak kali semaya tu. Ha, dan mereka memang semaya rapat-rapat lah. Ha, tapi faham-faham lah. Ha, Popok tu bawa balik kerja kilang baru macam mana. Pinoak ha, you know, kan Tapi saya suka mereka rapat sungguh dia punya sah. Tak adalah macam Melayu orang orang tak ada Ha. Walau bagaimanapun tuan-tuan, ha, kalau tak rapat pun, ha, selagi mana tidak boleh masuk seorang dalam jurang tu, dalam ruang tu, ha, maka dia tidak dianggap sebagai memutuhkan sah. Ha, tapi kalau seorang boleh masuk, ha, itu dikira memutuhkan sah. Ha, Di mana ha, memutuhkan sah ni uh, dilarang jugalah walaupun majlis kata tidaklah haram. Makruh saja. Ya. Ha. Ha, mang wasalah saf wasalahullah. Allah. Abi Daud daripada Abi Hurairah. Ma qata'a saf qata'ahullah. Siapa yang menyambungkan saf, Allah Taala akan menyambung nyambungkannya. Ha. Siapa yang memutuskan saf, Allah Taala akan memutus mutuskannya Ada banyak teori lah pendapat ulama. Ha. Antaranya Al Imam Musyriti rahimahullah dalam fatwa dia Al Hawi fi Al Fatawi. Ha. dia kata maksud menghubungkan dan memutuskan di sini ialah pahala. Ha. siapa yang sambung saf Allah Taala bagi pahala ke dia. Mana dia dapat pahala berjemaah. Ha, tapi kalau dia putus off, dia tidak dapat pahala berjemaah. Dan saya lihat sebagai ulama' uh, menyokong teori itu. Ha, sebab itu jangan putus off. Saya lihat makmur sama makmur ni jarang nak putus off sebab tak adalah ruang tu sampai boleh orang masuk. Ha, biasa yang putus off ni siapa? Imam lah, imam. Jauh sangat dengan makmum dia. Saya selalu tuan-tuan, tengah-tengah majlis surah lain, bila saya nak jadi imam, saya tarik, jadi imam tu turun. Pasal jauh sangat yang main dengan makmum. Imam dengan makmum, makmum dengan makmum. Tiga hasta ya, maksimum. Salah satu azrum. Ha, kerana ada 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 hadis Nabi, nah itulah jarak. Ha, eh, Rasulullah SAW bila semayang. Ha, ya. Nabi nak semayang. Depan dinding ada sutrah kan. Ha, Nabi dengan sutrah tu, umpama kata Ummu Salamah, salah satu azrum. Tiga hasta. Hmm, ya. Dan kalau kita belajar bab sutrah dulu pun memang sutrah ni tiga hasta kan. Ha, itulah iman dengan makmum. Ha, kita dengan sutrah iman dengan makmum ha, tiga hasta. Salah satu azra. Ha. Hmm. Jadi jangan lebih tiga hasta lah. Bila lebih tiga hasta masa jauh sangat ha, maka dia boleh membawa kepada putus off. Ha, dan tak dapat pahala. Ha, kita semayang berjemaah. Tapi pahala berjemaah tidak dapat Atau kurang lah pahala tu ya, Kurang Okey Kelebihan sah pertama Memang lah Kalau boleh sah pertama lah ya hmm. Sebaik baik sah lelaki Sah harapan lah Khairu sufu fil rijal awalu Wa khairu sufu fil nisa akhiruha, Wa syarru <Syukur> sufu fil rijal akhiruha, Wa syarru sufu fil nisa awalu Sebaik-baik sah lelaki hak paling depan sekali. Seburuk-buruk sah hak paling belakang sekali. Sebab baik sah wanita hak paling belakang sekali. Sebab baik seburuk-buruk sah wanita hak paling depan sekali. Dia tak samalah lelaki wanita. Ya. Dan sebaik-baik saudara rapat ialah yang paling berhampiran dengan imam. Dan yang paling berhampiran dengan imam lebih afdal ialah sebelah kanan. Nah, itu ada hadis masing-masing tu. Ok, solat wanita di rumah lebih abdul Saya rasa pernah hurai kot Pernah hurai solat wanita di rumah lebih abdul Tak pernah hurai lagi Next kuliah lah Panjang juga tu Kemudian mendatangi solat dengan tenang dan jangan berlari ha, Ini tuan, tuan tahu semua lah ha, Jadi ada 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 satu dua bab lagi lah ha, Next nanti saya sambung kat tu lah Solat wanita di rumah lebih abdul lah. Sebelum kita pergi pada solat Jumaat Ada soalan tak? Sejam Masya? Sejam Masya? Cukup tu? Ha. Jawab soalan pula Letih kot awal. Solat yang bawa budak-budak solat kali. Ha. Okay. Ah. Okey. Nak duduk kat mana? Ah, ha, okey. Budak-budak ni bila kita bawa untuk a uh, berjemaahlah ya. Ha, pertama ialah budak-budak uh, yang memayis. Ha, mana dia tahu tentang semayang. Dia pun boleh semayang dengan baik. Memayis lah. Ya. Yang kedua ialah yang tidak memayis. Ha, budak setahun, dua tahun, tiga tahun. Dia bolehlah ikut kita semayang. Tapi dia kadang banyak main daripada semayang. ya, di mana saya tak nafilah segelintir ulama. Atau sebahagian daripada mereka tak menggalakkan budak-budak tidak memayis ini dibebaskan begitu. Dibiarkan sehingga dia boleh mengganggu solat-solat orang lain. Ya. Dan Nabi pun ada sebut dalam hadin diriwayatkan Uh, dalam uh, dalam maknya tempuran ni tak silap dan Dr Zulu ada pun hadullah bab ni dia dia buat mari hadis tu di mana nabi kata jannibu masajidakum sibyanakum wa majaninikum uh, jauhilah masjid-masjid kamu daripada kanak-kanak kamu dan orang-orang gila di kalangan kamu apa itu tu ada isu sikit uh, tapi cerita dia uh, Kata para ulama, hadis ni budak-budak tu merujuk pada budak-budak yang tidak memayis. Hak kerja ni kecil-kecil ni. Ha, selain daripada dia akan mengganggu dan seumpamanya, ha, dia juga dikhawatiri akan menyebabkan najis. Ha, pasal dia boleh kencing, dia boleh bera atau seumpamanya. Jadi kena jaga lah. Boleh buat masuk. Ha, tapi budak-budak yang jenis tak memayih, tak kerti benda ni, kita kena kontrol lah, kena kawal dan seumpamanya. Dalam isu hak nak semayang berjemaah ni yang dikira ni yang dibahaskan oleh para ulama ialah budak-budak memayis ni hak umur 4 tahun, 3 tahun, 5 tahun. Of course lah ada dia satu, dia dua, dia tiga. Ha, dia nak duduk dalam langsaf ke nak duduk di belakang sof sebenarnya dua-dua pendapat -dua para ulama dan dua-dua applicable sebenarnya dan dua-dua ada hujah yang strong juga ha, macam dalam mazhab Syafi'i kan ada ulama kata mesti duduk di dalam sof ya antaranya ialah anak murid Imam Nawawi sendiri Imam Ibnu Al-Aftar ha, saya suka baca buku fiqih dia tapi dia buku fiqih hadis dia hurai buku uh, Bulughul Maram Al-Imam Ibnu al Hajar Al-Asqalani. Ya. memang dia kata ramai ulama atau sebahagian besar mereka mengatakan bahawa di di asingkanlah. Uh, kerana mereka merujuk uh, kepada hadis uh, Anas bin Malik yang dia akan rasa Bukhari atau Muslim. Ya. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anas berada di belakang Nabi. Ya. Uh, sorry, di mana Nabi semayang, Uh, dengan Anas bin Malik uh, sel, apa nama hadis tu dia kata aku semayang dengan Nabi uh, aku duduk belakang Nabi kemudian anak yatim duduk belakang aku kemudian di belakang anak yatim tu uh, mak dia lah Umm Sulaim Salah Rasulullah wa ana khalfahu. Ah ha, jangan hadis tu anak tak ingat. Nah, tapi cerita dia, dia kata aku semayang dengan Nabi uh, Aku belakang Nabi Kemudian uh, belakang aku anak yatim Kemudian belakang anak yatim tu Ummu Sulaim uh, Mana mak dia lah ya. sol tu, ana ma'a rasulillah Wa yatimun khalfi Wa ummu sulaim khalfana Oh kamu kakak, rasa gitulah hadir dia Ana pun tak lupa tak ingat juga Nanti cik hadir tu Wa ummu sulaim khalfana Syekh Gogo ada, cek je lah Nak cek hadis senang tu kan <tuk> Ha ni dia Ha ni dia, Dura Sunni ha, Ni antara lama buat hadis yang saya suka lah Ok uh, Saya sebut hadis Bukhari Muslim tadi Bukan Bukhari Muslim ya, eh? Anas Sa'i, Anas bin Malik Atana Rasulullah Fi Baitina Fasalaitu ana wa lana khalfahu Wa salat Ummu Sulaim khalfana Rasulullah datang ke rumah kami. Aku semayang dan anak yatim bagi kami di belakang Rasulullah. Dan Ummu yang di belakang kami. Eh hadis ni kau ajak-ajak. Hadis ni perempuan kat belakang tapi anak yatim apa? Kita kerja anak nak cek Dia berada macam mana? Oh bukan hadis ni lah. Ya. Aduh, hadir mana? Asal hadir ni dia pakai. Sekejap-kejap anak cik sekejap. Kekejap, an ha, betul lah. Salah Rasulullah Fakum tu wayatimun khalfahu Wa ummu khalfana Dia kata Nabi Semayang Aku pun duduk berdiri Yang ni di belakang baginda wayatimun khalfahu Dan anak yatim di belakangnya Belakangnya belakang siapa? Eh? Belakang Nabi ke belakang Allah tak tahu lah ha, Cerita dia ada hadis lah Nabi Cerita dia ada hadis Di mana budak-budak ni dia kat belakang Kat belakang Sof yang lain ha, Ya Ha, tapi sebagai para ulama kata tadi anak cakap apa yang mula-mula tak lupa dah budak duduk sekali ya? ha, betul lah budak duduk sekali ha, ya? dia pakai mana hadiah dia anak cek dulu lah tak, tak seronok lah Ah ha, ni dia. Dia anak tengok hari mana dia pakai. Ah ha, betul lah duduk langsung hari ni duduk langsung Ha, di mana Anas kata, Sofaf tu wal yatim wara'ahu wal ajus mi wara'ina. Ya. Yeah. Nabi semayang, aku dengan anak yatim tu duduk belakang Nabi. Mana satu sof lah. Kemudian mak dia, perempuan tua atau sengah riwayat, Ummu Sulaim, mak dia lah duduk di belakang. Ha, mana hadis ni, anak yatim ni budak duduk sekali dengan Anas di belakang Nabi. Satu sof lah. Hmm. Ha, tapi ada hadis yang lain, yang mana Nabi kata liyala ni minkum ulul ahlami wan nuha Summa ladzina yalunakum summa ladzina yalunakum. Ha. Hendaklah yang duduk di belakang aku Nabi kata ulul ahlami wan nuha. Ha. Orang sudah balik. Ha dan orang yang seumpama dengannya. Kemudian summa ladzina yalunakum summa ladzina yalunakum. Kemudian orang yang lebih kurang daripada itu, orang yang lebih kurang daripada itu. Ha. Mana orang tua duduk depan, muda sikit duduk belakang, muda sikit duduk belakang, budak-budak duduk belakang sekali. Nampak? Jadi ada dua hadis lah di situ. Satu budak-budak duduk dengan orang tua. Sekali dalam satu sah hadis Anas bin Malik tu. Nabi semai kat rumah dia dengan mak dia umur sulain tu. Satu lagi Nabi suruh orang semakin kurang orang itu semakin di belakang. Semakin kurang itu semakin di belakang. Betul ada dua pendapat ulama tu. Jadi ada yang kata budak kena duduk sekali dalam sah. Sama kata budak di belakang. Ya. Sebenarnya dua-dua ni applicable. Tengoklah macam mana. Ya. Walaupun sebahagian kata lebih baik duduk sekali. Macam Ibnu Atta dia hurai, saya baca bagus juga. Ha, dia kata bila duduk sekali, kokang budak ni terkawal. dia pun boleh belajar daripada orang dewasa. Ya, kita pun boleh tengok dia semayang kat tepi. Tapi kalau duduk sama-sama dia, siapa nak tengok dia? lebih praktikal lah sebenarnya. walaupun dua-dua ni okey, dua-dua ada hadisnya. ya. Jadi tak ada masalah sama sekali. cerita dia gitulah. Ya. tapi nak kena ingat, budak-budak tu Bukan yang kita tok dia jauh, tok dia hujung tanjung. Ha, lepas tu tok saya buat pula soft kanak-kanak. Oh, dia bukan semayang, dia duk main pokok sama dia lagi. Ha, di mana dia Subang dulu, tempat saya kuliah tu, surau tu. Ha, memang mula-mula saya kuliah Ustaz, dia buat gitu. Budak-budak kalau ikut standard hadis Nabi tu bukan dia duduk jauh, dia duduk cuma di belakang soft dewasa. Jadi kalau soft tu ada dua, soft ketiga tu kanak-kanak lah. Ha, kalau soft tu tiga. Soft keempat tu kanak-kanak lah. Ini eh, dia tak ujung sekali. Sia yeah, budak-budak. <tuh> Lepas tu saya tunggu direct ustaz. Masa kuliah. Ha, saya kata tak sesuai tu macam tu. Ha, ya, Memang ulama ada bahaskan. Kanak-kanak adakah berada di dalam soft. Atau di belakang soft. Tapi di belakang soft tu. Bukannya ujung soft. Ujung tanjung saya kata. Kalau lagu tu. <tuh> Memang dia main sama-sama dia. Ha, tak patutlah. Kalau nak tak di belakang soft. Mana betul-betul di belakang seorang dewasa. Bukan jauh macam tu. Ha. Cerita begitu lah. Kadang-kadang tuan, dia buat tu, bukan dia tanya siapa pun. Dia fikir hak tu hak bagus kot. Padahal bukan begitu. Ha. Macam ada timbul di, di, di Penang katanya. Ada beberapa masjid atau surau. Dia punya kapek tu letak selang-seli. Di mana kalau kita semayang, kita akan sujud atas tile. Kaki atas kapek, sujud atas tile. Nah, ada orang ah, lapis buk. Dia kata dia semayang di Penang, Beberapa surau lah atau masjid Sujud dia akan sujud atas atas Kapek dia tu Dia bagi renggang, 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 renggang Dan bila kita semayang memang kita akan sujud atas atas Jadi pelik juga macam mana berjadi begitu lah apa apa dasar atau alasan dibuat macam tu kita pun tak tahu nak bagi sujud atas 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 tu lebih abdul ke macam mana berbanding sujud atas kapek kita pun tak tahu lah kan. Ha, kerana dia pandai-pandai pengurusan tu sendiri. Tak tahulah aku. Ha, dia benarkan ke macam mana. Tapi tak patut buat macam tu. Tak perlu lah kita kata kan. Tak tahulah ada apa. -apa. Ada yang tanya lagi tak? Cukup tu? Eh? Ha, Okey insyaAllah ta'ala. Uh, next nanti kita uh, urai tentang itu lah. Tentang, tentang apa tadi? Tentang apa tadi saya? Anak hujung kuliah memang kena sebut Nanti nak tengok tajuk apa Anak akan buka tengok video hujung-hujung Tengok apa yang aku sebut tajuk lah ha, tak? Tajuk apa anak sebut tadi? Mana saya punya ha? Ah? Ha, salat wanita di rumah lebih afdol ha, Ni seronok juga buat ni Okey, aku lukar azal Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita tangguhkan majlis kita Nata-tata kafar